Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Kuliah Kesihatan Islam Masjid Wak Tanjung. Alhamdulillah, sekali lagi kita memanjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpah dan karunia-Nya sekali lagi kita diizinkan untuk bertemu. Pada episod yang ke-91 kali ini kita akan ambil panduan menghadapi wabak penyakit ta'un atau coronavirus ataupun apa-apa sahaja penyakit berjangkit. Marilah sama-sama kita berdoa dengan minta doa-doa perlindungan. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, walaupun pandemik corona 19 telah meninggalkan kita selama 3 tahun, namun ia belum benar-benar meninggalkan kita dengan sepenuhnya. Maka dari itu kita sering dengar hampir setiap hari sahabat-sahabat kita yang terkena virus corona 19 dan begitu juga penyakit-penyakit yang berjangkit. Bahkan kita lihat sama ada di poliklinik ataupun klinik-klinik keluarga masih ada ramai yang terkena COVID-19 kali yang kedua ataupun sebagainya. Walaupun mereka telah mengambil langkah-langkah berhati-hati dengan membuat vaksin, mengambil vaksin pertama, kedua dan begitu juga booster. Ala kulli hal, kita terus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala setelah mengambil langkah-langkah berhati-hati. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Rum ayat 41, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Yang bermaksud telah nyatalah kerosakan dalam hidup di darat maupun di lautan disebabkan usaha tangan-tangan manusia itu sendiri, supaya Allah merasakan mereka sebahagian daripada akibat perbuatan buruk mereka, agar la'allahum yarji'un, agar mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepada jalan yang benar. Begitulah sahabat-sahabatku khazanah Islam, hakikat penyakit penularan ta'un ataupun corona 19 ataupun Omicron adalah merupakan satu sunnatullah yang berbentuk bala bencana, ujian, fitnah, wabak dan fenomena alam yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beberapa sebab dari kemaksiatan hamba-hambanya seperti mengamalkan berbagai-bagai macam kerosakan, di antaranya amalan homoseksual. Untuk itu ditimpakan ke atas manusia di kalangan hambanya yang dia kehendaki untuk menguji mereka. Apakah dia kembali kepada Allah dan mentaatinya atau tidak? Mereka sama sekali tidak kuasa menolak apapun bala bencana, ujian fitnah ataupun penularan penyakit-penyakit berjangkit, melainkan dengan izin Allah. Maka dari itu sahabat-sahabatku khazanah Islam, hakikat dikenakan ke atas mana-mana hambanya yang dia kehendaki supaya menguji mereka. Ini merupakan satu ujian yang Allah kasih dan sayang kepada kita. Apakah dia kembali mentaati Allah atau tidak? Di mana mereka sama sekali tidak berkuasa menolaknya apa-apa macam wabak, virus dan penyakit. Apakah hikmah di sebalik Al-Alim Al-Hakim dengan wujudnya penularan penyakit-penyakit yang berjangkit ini?
tidak lain tidak bukan agar manusia ini membuktikan wujudnya kasih sayang Allah kepada kita, agar kita kembali insaf, muhasabah diri, agar hilang kesombongan diri kita dan kembali kepada Rabbun Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas ataupun Rabbul Falaq. Sekali lagi Allah mengingatkan kita dalam surah Asy-Syura ayat 30 dan 31. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, dan apa-apa pun yang menimpa kamu daripada sesuatu bala bencana, maka ia adalah disebabkan perbuatan yang dilakukan oleh tangan-tangan kamu sendiri yang kamu lakukan dahulu. Maka inilah yang mana kita harus insaf dan kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala akibat daripada apa yang telah kita lakukan terdahulu. Begitu juga Nabi SAW bersabda, At-ta'un syahadatu lil mu'minin wa rahmatun wa rijsu 'alal kafirin. Penyakit ta'un adalah syahadah bagi umatku dan rahmat bagi mereka, tetapi ia adalah kotor najis penyakit dan azab untuk orang-orang yang kafir. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, penyakit ta'un sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi SAW, sekiranya mereka mati akibat penyakit ini ataupun jangkitan kuman ini, ia mati dalam keadaan syahid. Bagi umat Nabi Muhammad, sekaligus ia merupakan rahmat bagi mereka. Kerana Nabi SAW telah bersabda, At-ta'un syahadatul lil mu'minin wa rahmatun wa rijsun 'alal kafirin. Hakikat penyakit ta'un adalah merupakan satu sunnatullah yang berbentuk bala bencana, fitnah, wabak dan sebagainya yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana beberapa sebab dari kemaksiatan hamba-hambanya untuk dikenakan atas mana-mana hambanya, yakni dengan sebab timbulnya penyakit ta'un ataupun virus corona ini ke atas umat Nabi Muhammad SAW, terutama orang-orang yang beriman, supaya mereka kembali berdamping diri kepada Allah, istighfar dan bertaubat. Maka dari itu, cara kita kembali dan berdamping kepada Allah dengan muhasabah diri, dengan beristighfar, dengan bertaubat, berdoa senantiasa, bersabar supaya dapat karunia dan rahmat Allah dan terima qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, orang-orang kafir selalu menjauhkan diri dari Allah serta berputus asa dari rahmatnya, sehinggalah mereka sanggup mencampakkan diri ke dalam kebinasanaan. Semoga Allah melindungi kita dalam kitab Musnad Ahmad jilid yang kelima, dan begitu juga kitab As-Sahih Al-Jami' As-Saghir. Nah, apakah sikap dan bagaimana pedoman dalam kita menghadapi wabak virus ta'un ini ataupun penyakit corona, virus corona ataupun sebagainya? Di sana ada 5 cara. Yang pertama, sahabat-sahabatku khazanah Islam, pastikan yang mana kita senantiasa kuat iman dan bertawakal kepada Allah. Sebagai orang mukmin, kita tetap beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, apapun sekali penentuan Allah Subhanahu wa taala kepada kita manusia. Lebih-lebih lagi sebagai orang yang beriman, kita kembali kepada Allah, terus beriman serta senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana maksud firman Allah dalam surah At-Taubah ayat 51, katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun, sama ada yang baik ataupun yang buruk, melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itu tawakal yang dimaksudkan di sini ialah kita berusaha
mengadakan segala sebab dan langkah-langkah keselamatan, pelindungan diri, kemudian itu kita menyerahkan natijah usaha ini hanya kepada Allah jua, bukan kepada usaha perancangan strategi, ataupun kita walaupun kita telah mengambil vaksin yang pertama, vaksin yang kedua, booster pertama, booster kedua, namun kita tidak bertawakal kepada ini semua. Kita terus berusaha dan bermunajat kepada Allah agar Allah memelihara kita, kerana Allah adalah Rabbun Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Maka itu pesanan Allah dalam firman-Nya, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Bertawakkallah kepada yang hidup, yang tidak mati. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wal jinnu wal insu yamutu. Sedangkan jin dan manusia semuanya mati. Maka dari itu tentunya ada hikmah. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Nabi SAW sabda, likulli da'in dawa, dalam kitab Sahih Muslim hadis 4084, yang bermaksud setiap penyakit mempunyai obat. Wa idza usibud da'u dawa, apabila terpadannya penyakit dengan obatnya, nescaya akan sembuh. Syaratnya biiznillah. Syarat pertama, obat dan penyakit padan sesuai, match. Yang kedua, biiznillah, dengan izin Allah. Jika Allah tak izinkan, maka tidaklah akan sembuh. Maka dari ini, hadis ini memberi motivasi kepada kita, orang yang terkena penyakit jangkitan kuman ataupun pandemik yang menular, agar cepat-cepat bertawakal kepada Allah dan berusaha untuk mencari penawar yang sesuai. Yang kedua, bagi pakar-pakar perubatan, physician dan siapa sahaja, ini sebagai satu rangsangan motivasi kepada mereka agar terus berusaha mencari antidot, mencari syifa, penawar yang sesuai dalam menghadapi kuman, penularan COVID virus 19. Kalau kita lihat dunia-dunia maju seperti negara Amerika telah menghantar berbagai-bagai macam pakar untuk membuat kajian dan research. Begitu juga mereka di Eropah. Begitu juga pakar-pakar perubatan di Jepun. Mereka terus membelanjakan jutaan ribu untuk mencari, mengkaji apakah penawar antidot yang sesuai dalam menghadapi virus Corona 19 ataupun kuman-kuman yang menjangkit. Penularan tersebut menunjukkan wujudnya cinta Allah kepada kita manusia agar kita kembali kepadanya, Rabbun Nas, Ilahin Nas. Bagi orang yang beriman, semua apapun keadaan, mereka senantiasa dalam keadaan berbaik sangka dengan Allah dan positif. Kerana mereka tahu bahawa ini semua tidak lain tidak bukan kerana Allah hendak mengkafarahkan, menghapuskan dosa-dosa kita. Dan kalau dia mati juga, dia mati dalam keadaan syahid dunia. Maka itu Nabi SAW bersabda dalam hadis Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Hurairah, bahwasanya Nabi SAW bersabda, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta syaukatu yushakuha illa kaffarallahu biha min khataya. Yang bermaksud, tidaklah ada yang menimpa seorang muslim daripada sesuatu yang dikatakan nasab, kepenatan, ataupun wasab, kesakitan, ataupun hammin, keresahan, susah hati, wala huznin, ataupun kesedihan, ataupun apa sahaja tindakan yang menyakitkan daripada orang lain, dan begitu juga keduka citaan, hatta duri yang menusuknya. Pasti apa kata Nabi, illa kaffarallahu biha min khataya, melainkan Allah akan menghapuskan dengan ujian-ujian itu sama ada kepenatan, kesakitan,
keresahan, kesedihan ataupun musibah yang timpa, semuanya Allah akan menghapuskan dengannya ujian-ujian itu sebagai kafarah, yakni sebagai pembersihan daripada dosa-dosa kita. Hadis riwayat Imam Bukhari dalam kitab Mardah. Maka itu kita sebagai orang beriman senantiasa dalam keadaan berfikiran positif dan redha dengan kadar Allah. Yang kedua, panduan yang kedua adalah kembali kepada Allah cepat-cepat. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ingatlah bahawa Allah akan menimpakan sesuatu bencana, fitnah ke atas mana-mana hambanya supaya mereka kembali taat kepada Allah dan berdamping dengannya dengan sujud, rukuk dan sebagainya. Sebagaimana firman Allah dalam surah Sajadah, wala nudhiqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbar. Dan demi sesungguhnya kami akan merasa mereka sedikit daripada azab dunia, sedikit sahaja, sebelum datangnya azab neraka yang lebih besar di akhirat kelak. Maka ini merupakan tanda-tanda kiamat kecil dan azab yang kecil, agar kita membuat persiapan untuk azabil akbar ataupun azab yang lebih besar di akhirat kelak. Yang ketiga, sahabat-sahabatku khazanah Islam, tidak lain tidak bukan kita sebagai hamba Allah, sebagai Abdullah, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman agar kita tunduk dan rendahkan diri kepada Allah. Yang bermaksud firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 42 dan 43, demi sesungguhnya telah kami mengutus rasul-rasul, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulah, kepada umat-umat yang sebelum kamu, yakni wahai Muhammad, maka kami menimpakan ke atas mereka akan kesusahan dan kemudaratan supaya mereka insaf, la'allahum yarji'un, insaf dan kembali taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah isyarat yang Allah mahu kepada kita apabila penularan COVID pandemik 19 ini ataupun Omicron ataupun apa sahaja penyakit-penyakit berjangkit, semuanya ini agar manusia senantiasa kembali insaf dan bertaubat kepada Allah. Ketahuilah, apapun kuman, apapun virus, taun, corona, Omicron, monkeypox dan sebagainya, semua penyakit yang berjangkit ini adalah dianggap sebagai tentera-tentera Allah. Walillahi junudus samawati wal ard. Bagi Allah tentera yang ada di langit dan di bumi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Tidak ada yang mengetahui tentera-tentera Allah melainkan hanya Allah. Maka segala macam virus penyakit jangkitan ini adalah tentera Allah yang memburu mangsanya ataupun risalah amaran dari Allah untuk hamba-hambanya di dunia untuk mengambil iktibar yang mengandungi banyak rahsia-rahsia dan hikmah yang wajib dibaca oleh sekalian manusia, sama ada Muslim maupun yang bukan Muslim, dengan penuh insaf. Dan di antara hikmahnya agar manusia terus membuat kajian, berusaha mencari penawar yang tepat dalam menghadapi jangkitan kuman Corona 19 ataupun apapun wabak. Maka dari itu sahabat-sahabatku khazanah Islam, tidak ada cara lain melainkan kita mengambil langkah-langkah bagaimana cara menjaga dari serangan virus ataupun apa sahaja penyakit berjangkit. Yang pertama, Islam menganjurkan supaya senantiasa mengambil langkah-langkah kebersihan. Kita lihat saja Islam, agama yang senantiasa mengambil langkah-langkah kebersihan. Seperti apabila kita nak mengerjakan amal ibadah, kita sentiasa menjaga masalah taharah. Hadas kecil, hadas besar. Hatta ketika kita nak makan sekalipun, Nabi suruh kita mencuci tangan ataupun mengambil wuduk. Kemudian Nabi akan berkumur-kumur sebelum menjamah makanan.
Yang kedua, caranya adalah kita mengamalkan kembali makan minum menurut sunnah Nabi SAW, sahabat-sahabatku. Bagaimana Nabi SAW sebelum menjamah makanan, minuman, Nabi akan senantiasa mencuci tangan ataupun mengambil wudhu. Dan menurut firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 168, wa kulu washrabu ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati syaitan. Wahai manusia, oh mankind, makanlah, minumlah apa-apa yang kami karuniakan di atas muka bumi, yakni yang halal dan tayyibah, yang baik kualitinya, hygiene, bersih, safety, dan makanan yang berkhasiat. Kita lihat bagaimana Nabi SAW ketika sahaja selepas bangun saja daripada tidur, Nabi akan bersiwak, berkumur-kumur, dan mengambil wuduk. Kemudian itu Nabi akan minum madu campuran dengan air panas 1 sudu lebih kurang, dan Nabi akan minum ketika bangun saja daripada tidur setelah melakukan pembersihan. Kemudian itu Nabi akan berehat. Kemudian itu Nabi akan melaksanakan salat duha 2 rakaat, 4 rakaat. Setelah itu Nabi akan sarapan dengan 7 biji kurma ajwa Madinah, dan Nabi akan keluar dari rumah berjalan di bawah sinaran matahari. Jadi inilah bagaimana kita menjaga diri kita daripada serangan segala macam virus, wabak, penyakit adalah dengan makan minum menurut sunnah Nabi SAW. Yang ketiga, sahabat-sahabatku senantiasa bersenam, melakukan olahraga, berjalan kaki dan bersenam dan sebagainya, agar kita mempunyai kekuatan immune system ataupun daya tahan badan, agar tak mudah kita terkena jangkitan kuman ataupun virus yang berterbangan di udara yang lepas. Yang keempat, setelah kita solat duha, kita akan terus berjalan di bawah sinaran matahari, mendedahkan diri kita, kerana Allah SWT berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wasyamsi waduhaha, demi matahari dan cuaca waktu duha. Jadi sebenarnya sinaran matahari ini memberi kita vitamin D3 yang sangat diperlukan oleh kita manusia, agar kita mempunyai kekuatan daya tahan. Yang kelima, kita sentiasa mengambil langkah-langkah berhati-hati ketika keluar rumah, dengan memakai pelitup, memakai sanitizer, dan begitu juga berwuduk, kerana wuduk merupakan sanitizer yang mampan, yang mantap dan sebagainya. Kerana dengan kita berwuduk, kita dapat mengelakkan daripada segala macam jenis penyakit ultraviolet, pancaran matahari dan sebagainya. Yang keenam, menurut sunnah Nabi SAW, senantiasa banyakkan makan buah-buahan dan sayur-sayuran. Kerana dengan kita banyak makan buah-buahan dan sayur-sayuran, ia akan membuat kita mempunyai alkaline di dalam tubuh badan kita dan immune system, daya tahan badan yang kuat untuk mengelakkan daripada segala macam penyakit, virus dan begitu juga penyakit menjangkit. Yang ketujuh, sahabat-sahabatku khazanah Islam, tidak lain tidak bukan untuk menjauhkan diri kita daripada kemurkaan Allah, wabak, penyakit, musibah dan sebagainya, ialah dengan menjauhi maksiat dan kemungkaran. Yang ke-8, sahabat-sahabatku khazanah Islam, atau yang ke-9, pesakit yang terkena jangkitan kuman tidaklah berlalu lintas di kawasan orang-orang yang sihat, supaya kita tidak mengalihkan jangkitan kuman itu terhadap orang-orang yang sihat. Lebih-lebih lagi apabila kita pergi ke hospital,
ke klinik sentiasa menjaga, mengambil langkah-langkah berhati-hati supaya tidak kita berkumpul di suatu tempat, klinik dan sebagainya apabila terdapat ramai orang-orang yang sakit. Begitu juga kita digalakkan supaya mengelakkan daripada memasuki lift beramai-ramai. Memadailah 4 orang dalam satu lift yang kecil. Kalau sekiranya lebih dari itu, kita boleh mengambil lift yang lain. Begitu juga untuk langkah-langkah berhati-hati apabila kita masuk kedai rambut yang berhawa dingin, maka janganlah kita duduk lebih daripada 3 orang. Kita boleh duduk di luar sambil menanti giliran kita untuk pangkas rambut kita. Selain daripada itu, sahabat-sahabatku khazanah Islam, kita juga mengamalkan ruqyah sunnah dengan ayat-ayat Al-Quran, zikir dan doa-doa Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam air yang boleh kita jampi dengan air putir ataupun air zam-zam ataupun apa sahaja, dengan jampi ayat-ayat Al-Quran dan As-Sunnah pada air, pada madu, pada minyak zaitun, pada habbatus sauda. Begitu juga kita digalakkan untuk supaya mempunyai kekuatan immune system ataupun alkaline, mengamalkan herba-herba sunnah ataupun apa-apa saja rempah ratus, bumbu-bumbu dapur seperti kunyit, halia, lengkuas, cekur dan sebagainya, sebagai ramuan-ramuan ataupun herba-herba yang boleh memberikan kita kekuatan dalam antioksidan dan detoxification, pembuangan racun. Selain daripada itu, kita menggabungkan antara perubatan alamiah, yakni apa-apa sahaja herba-herba, sayur-sayuran, buah-buahan, itu adalah berbentuk rawatan alamiah, dan begitu juga ilahiyah. Rawatan ilahiyah ini adalah dengan berzikir, berdoa, beristighfar dan bertaubat kepada Allah. Dan begitu juga kita harus banyak sujud dan menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh insaf, muhasabah diri, agar Allah Rabbun Nas, Tuhan manusia, Ilahin Nas, Tuhan sembahan manusia dan Raja segala raja, manusia yang boleh melindungi kita daripada apa pun penyakit, jangkitan, kuman dan sebagainya, kerana semua ini adalah disebabkan kerana apa yang telah dilakukan perbuatan manusia, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syura ayat 30 dan 31, "Wa ma asabakum min musibah wa bima kasabat aydikum," dan apa-apa pun yang menimpa kamu dari sesuatu bala bencana, penularan pandemik COVID-19 ataupun penyakit-penyakit jangkitan, maka ia adalah disebabkan perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh tangan-tanganmu sendiri ataupun perbuatan kerosakan yang dilakukan oleh manusia, sebagaimana dalam maksud dalam bahasa Inggeris, "And whatever of misfortune befalls you, it is because of what your hands have earned. Whatever disaster happened to you, O mankind, are because of your sins that you have committed in the past." Yang ke-9 dan seterusnya, hendaklah kita senantiasa mengelakkan dan lari. Maknanya tidak senantiasa berkumpul ramai ataupun mengadakan hubungan yang dengan teman-teman ataupun kawan-kawan yang telah dijangkiti oleh kuman COVID-19 ataupun sebagainya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Firru, larilah kamu dari orang yang berpenyakit kulit dan berjangkit, seperti kamu lari dari singa yang berbahaya." Hadis Sahih Al-Bukhari 5707. Jadi kesemua itu boleh membawa kepada merebaknya penyakit kepada lebih luas kawasannya dan lebih ramai
mangsa. Sebab itulah dilarang keras seorang pesakit keluar dari daerah membawa penyakitnya kepada daerah yang lain, orang-orang yang sihat. Masya Allah, sahabat-sahabatku khazanah Islam. Kita lihat betapa cantiknya, penuh hikmah ajaran Rasulullah SAW sejak lebih daripada 1400 tahun masih tetap relevan dan benar, dan ajaran itu telah diamalkan oleh umat Islam tersebut sejak zaman Nabi, dan begitu juga zaman Khalifah Umar bin Khattab sewaktu menghadapi ta'un di kawasan Imas pada tahun 18 Hijrah. Imas adalah sebuah bandar di antara Al-Qudus dan Ar-Ramlah, yang mana ta'un mulai berlaku di Imas, kemudian melarat ke seluruh Syam dan ke seluruh Jaziratul Arabiyah. Dalam kitab Mu'jam Al-Muldan, muttafaqun alaih, hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Maka itulah sahabat-sahabatku khazanah Islam, kita senantiasa berusaha mencari-cari apakah penawar yang telah Allah taburkan di atas muka bumi. Memang benarlah apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Muslim, likulli da'in dawa, likulli da'in dawa, fa idza usiba da' wa idza usiba dawa'u da' bari'ah biidznillah. Setiap penyakit pasti ada obatnya. Apabila padannya penawar dan penyakit, pasti akan sembuh dengan izin Allah. Maka dari itu, sahabat-sahabatku khazanah Islam, teruslah berusaha dan mengamalkan langkah-langkah berhati-hati, di antaranya menjaga kebersihan, makan minum menurut sunnah Nabi SAW, sentiasa bersenam dan berjalan di bawah sinaran matahari, keluar rumah dengan berwuduk dan mengambil langkah-langkah keselamatan, banyakkan makan buah-buahan dan sayur-sayuran, dan amalkan banyak minum air putih dan air masak, sekurang-kurangnya satu hari 1.6 liter, ataupun bagi mereka yang badan mungkin berat 70 kg, amalkanlah minum air sekurang-kurangnya 2 liter satu hari, sedikit demi sedikit, agar kita mempunyai kekuatan tubuh badan dan daya tahan yang baik. Maka mudah-mudahan selamat mencuba dan senantiasa mengambil langkah-langkah menjaga daripada apapun jenis serangan virus kuman yang menjangkit. Marilah sama-sama kita membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.